Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanal Bolkiah Mu'isadin Wadaulah, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam. Dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Istri berangkat ke majlis sambutan Hari Raya Idul Adha. Pada majlis tersebut ke bawah Duli berkenan mengkurniakan daging-daging kurban kepada penerima-penerima khas majlis berlangsung di Istana Nurul Iman. Turut hadir juga ananda-ananda ke bawah Duli serta adinda-adinda ke bawah Duli untuk meraikan majlis sambutan Idul Adha yang berlangsung di Istana Nurul Iman.